Nama saya Masiza binti Muhammad. Okey, saya bekerja di JN Laksan Berhad sebagai account assistant. Macam saya ni jenis faham. Sebenarnya daripada skor rendah pun saya bahasa Inggeris ni, kalau suruh baca surat khabar tu saya boleh baca dengan laju, tapi satu apa pun saya tak tahu apa benda kan. Cakap memang tak boleh. Orang bercerita kita faham. Yang mula-mula jadi tertarik tu sebab penerangan dalam bahasa Melayu tu yang buat macam kata kita dah memang tak faham bahasa Inggeris. Kalau diorang terang dalam bahasa Inggeris, lagilah tak faham kan. Sebelum ni sebenarnya, sebelum tu memang ada rasa macam nak improve, pergi kelas bahasa Inggeris, tapi jadi takut. Mesti diorang akan terang kita dalam bahasa Inggeris, lepas tu nak buat presentation semua, jadi memang tak berani. Tapi bila tengok yang kat sini, memang kata main dia pengajaran, penerangan dalam bahasa Inggeris, lepas tu dia ulang-ulang, jadi lagi orang kata, oh yakin lah. Okay, macam saya kat office, kita kena berbalas-balas email. Jadi bila penggunaan email tu nak buat ayat tu, macam yakinlah, maknanya kita tahu yang jenis-jenis ni ayat ni boleh guna macam mana, macam mana is tu apa semua. Sesi pengajaran dia santai. Lepas tu macam contohnya, walau kita nak masuk subjek yang baru, sir akan apa buat ulangan yang subjek-subjek sebelum ni. Bila dia flashback balik, kita boleh ingat lah.